Kalau awak tanya orang, orang akan jawab ikut apa yang orang tu rasa. Nanti awak akan buat decision based on apa orang tu rasa. Itu yang pening. Awak always kena tanya hati. Sekarang ni okey tak? Okey. Okey lah. Kan ada Kak Rohani. Dia ni meniaga kek kat rumah. Buat kek sambil jaga anak. Dia buat kek, kaki dia belakang dia duduk doyan anak dia. Kak Boyan sap-sap pakai kaki. Eh, dia multitasking. So dia buat kek kat rumah. Dia boleh jaga anak-anak dia, jaga suami. So sambil tengok go shop. Dia seronok. Happy. Tapi pula bila petang-petang lepak dengan ahli persatuan aman apa semua, orang pun juga bagi cadangan lah kat Leha apa semua. Eh hey, Rohani, kau ni meniaga kek bagus-bagus dah, buka lah kedai. Tengok macam anak ni apa buka kedai maju. Tengok macam orang dalam Facebook apa TikTok tu meniaga maju. Buka kedai lah. Buka kedai, pergi sewa kedai, buat elok-elok apa semua. Besar kan bisnes tu, berkembang kan dia, kembang kan dia. Kat Leha ni tadi, dia tak meniaga pun. Dia ni tak buat apa-apa pun, duduk rumah je. Dia bagi cadangan. Aku dah Kak Rohani pula petang tu pening. Cemat. Ada orang suruh buka kedai pun, tapi dia rasa seronok dah. Dia tanya saya, Tuan Azri, saya nak tanya kawan-kawan saya ni selalu suruh buka kedai, suruh kembangkan apa benda semua ni semua. Tanya dia, habis kat akak sekarang ni, akak happy tak yang macam ni, yang niaga kat rumah ni, seronok tak? Dia kata seronok lah, boleh saya sambil tu, sambil kaki saya buai anak-anak saya, boleh tengok anak depan mata. Lepas tu boleh tu, suami pun boleh layan apa makan minum. Jadi saya seronok macam ni. Saya cakap dekat dia, habis dah itu pun seronok, itu aje lah. Buat apa nak dengar cakap orang lain ni? Orang lain tu yang dia cakap bagi pandangan, dia rasa kalau itu dia, tapi dia tak buat. Dia rasa kalau dia. Habis esok kadang ni buat apa dengan terbengkalan dengan kedai pun, anak pun tak mana sekolah, dah tertukar. Anak pergi kerja, lelaki pula pergi sekolah. Ha, tak ke pening nanti kat Rohani? Dah tak seronok apa tu. Sampai terbalik. Sepatutnya yang pergi sekolah, anak dia terbalik. Suami pula pergi sekolah, anak dah pergi kerja. Dah lagi pening macam-macam. Baik macam tu je. Fokus macam tu. Buat apa yang seronok. Eh? Letih benda ni kalau nak ikut cakap orang.